Ada berbagai kita FPP kita Facebook dan sebagainya. Jadi dan soalan yang yang kedua tu yang tuan-tuan cikgu ada sampai penting pula kan. Dan Kopi O ni adalah program santai saya bersama dengan followers ataupun friend saya dalam Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya. Ini followers saya yang sentiasa follow saya, support saya, berikan pandangan, setengah tu beri pandangan kritik dan sebagainya, yang membina dan sebagainya. Dan biasa saja saya tidak berjumpa mereka, cuma berdasarkan kepada perjumpaan di alam maya saja. Jadi dengan perjumpaan hari ini, kawan-kawan saya lebih mengenali mereka dan memberi peluang untuk kita bersemuka, merapatkan hubungan dalam masa yang sama juga. Walaupun dianggap santai, tapi ada juga kita kita selitkan dengan program yang serius untuk kita berikan penjelasan mengenai polisi dasar kementerian, dan masalah-masalah dan kementerian pun dapat ditimbulkan dengan lebih jelas secara bersemuka, tidak melalui alam maya. Jadi keseluruhan followers dari segi Instagram pun saya ingat lebih kurang 9,000 Instagram, tapi FB tak banyak, 43,000, dan Twitter dengan Twitter akaun baru, akaun saya yang lama ada 70,000. Kalau campur-campur lebih kurang 100 lebih lah, 100,000 lebih lah. So adakah ini first program yang santai? Di waktu di Kementerian Kementerian ke Pertanian ni baru pertama kali. Tapi di KPDKK dulu memang kita ada buat program khusus untuk Facebook Facebookers follower saya. Kita buat program di kementerian dan kita pun mengujukkan satu rakan pengguna maya yang merupakan juga merupakan saya punya followers alam maya, yang akan beri info kepada saya tentang pengguna hal-hal yang melibatkan kepentingan penggunaan. Dulu pun dah cuba ini dah di kementerian. Ramai yang di balami ya. 100 lebih, kerana 140-150. Walaupun kita terima banyak permohonan, tapi kerana space yang agak kecil, kita tak dapat terima semua. Tapi kita bagi-bagikan mengikut kita segmentkan mereka mengikut penerima kedudukan yang berbeza lah. Ada Facebook, ada bloggers, ada pelajar-pelajar, perwakilan pelajar, ada bikers. Jadi di dalam followers tu ada berbagai-bagai segmen masyarakat. Jadi kita beri sedikit-sedikit. Nama saya Syarikah Shana Rumah Semangat. Saya bersama Kedah. Kita tahu terdapat senang 4 tasik, dan semua tasik ni terdapat nelayan-nelayan, kita panggil nelayan darat. Selalu kenaikan itu melibatkan orang tengah lah, ataupun middleman. Saya lihat satu masalah besar adalah orang tengah. Kerajaan berbelanja berbilion-bilion ringgit untuk tingkatkan pendapatan nelayan, petani, peternak. Tapi nelayan, petani dan peternak masih lagi tak berubah dari segi kehidupan mereka. Kalau kita sebut soal kemiskinan, kita mesti takkan lari daripada senarai kemiskinan itu nelayan, petani, peternak. Kita mesti asosiatkan kemiskinan dengan nelayan, petani dan peternak. Tak pernah kita baca ataupun asosiatkan nelayan, petani dengan peternak dengan orang kaya. Tak pernah. Walaupun di luar negara, misalnya peladang merupakan golongan yang berpendapatan tinggi, nelayan merupakan golongan berpendapatan tinggi, tapi negara kita tiga-tiga kategori, tiga-tiga nelayan, peternak dan petani ini merupakan golongan yang miskin. Dan salah satu cara, salah satu sebabnya adalah
peranan yang dimainkan oleh orang Tengah untuk manipulasi dari segi pendapatan mereka. Walaupun saya terus terang saya katakan, walaupun ada pihak yang mengatakan petani, orang Melayu terutamanya tidak rajin, malas dan sebagainya, saya tak setuju. Tak mungkin nelayan itu malas kalau mereka keluar malam balik pagi, keluar pagi balik malam, tak mungkin. Tetapi kerana sistem itu, sistem itu yang menyebabkan mereka menjadi tidak kaya, tidak berpendapatan tinggi, kerana sebahagian besar daripada pendapatan yang sepatutnya didapat diperolehi oleh mereka diambil oleh orang lain. Sepatutnya mereka dapat pendapatan yang banyak, tetapi mungkin 40% saja yang diperolehi oleh mereka, the rest diambil oleh pihak lain. Jadi sebab itulah saya pada tahun 2014 ini saya isytiharkan 2014 sebagai jihad memerangi orang Tengah. Kita akan tentang orang Tengah itu. Dan saya dapati yang sebab-sebab ada orang Tengah kerana layer yang terlalu banyak. Layer di antara katakan nelayan, antara nelayan dengan consumer. Di antara nelayan dan consumer itu terlalu banyak layer. Jadi layer-layer inilah yang diambil oleh orang-orang Tengah ini. Sebab itu kita cuba mengurangkan layer ini, mengurangkan lapisan-lapisan. Sebab itu kita memperbanyakkan, mewujudkan pasar-pasar nelayan, supaya di setiap kawasan pendaratan ikan akan ada pasar, sama ada nelayan itu untuk peniaga sendiri ataupun isteri mereka ataupun sesiapa yang mereka lantik untuk menjual terus produk mereka. Oleh itu mereka tak perlu lagi bergantung kepada orang Tengah dan mereka boleh jual produk mereka sendiri. Dan untuk consumer pun ada benefit dia, kerana nelayan boleh jual harga yang lebih tinggi sedikit kerana sebelum ini keuntungan tadi diambil oleh orang Tengah. Jadi keuntungan orang Tengah tu mereka boleh perolehi. Dan bagi consumer, mereka tak perlu membayar harga terlalu tinggi kerana mereka juga beli direct dan tak perlu ada layer-layer yang menyebabkan terlalu banyak keuntungan diperolehi, diambil oleh orang lain di setiap layer-layer sebelum sampai kepada consumer. Jadi kalau kita hapuskan orang Tengah ini, consumer dapat untung, nelayan pun dapat untung. Di peringkat sayur-sayuran buah-buahan, sama kita minta supaya dipertingkatkan dari segi peranan mereka untuk menghapuskan orang Tengah ini. Yang mana kita akan menubuhkan pusat-pusat pengumpulan produk-produk masyarakat luar bandar ataupun orang kampung, supaya produk-produk ini sama ada mereka jual sendiri di pasar tani untuk orang kampung yang ada produk mereka, ataupun fama wujudkan pusat pengumpulan supaya produk-produk itu dihantar terus ke pusat pengumpulan untuk mengelakkan daripada orang Tengah. Begitu juga dengan padi. Kalau dulu padi melalui beberapa layer, sekarang pertumbuhan peladang di setiap kawasan akan menubuhkan pusat pembelian padi, supaya pertumbuhan peladang beli padi direct daripada orang kampung, tak perlu jual melalui apa ni orang Tengah dan sebagainya. Dan cuma masalah yang saya hadapi sekarang ni adalah kerana untuk lari daripada orang Tengah ni adalah dari segi semangat yang ada pada nelayan, petani dan pesawat itu. Sebab kita tidak boleh paksa dijual kepada pertumbuhan peladang kawasan padi. Dari segi ikan, tak boleh nak paksa nelayan. Kalau tak nak jual di pasar nelayan, mereka jual kepada lembaga kemajuan ikan. Kita tak boleh paksa. Kita cuma minta mereka jual untuk mengelakkan daripada orang Tengah. Jadi buat waktu ini ialah kita nak tingkatkan kesedaran daripada nelayan, petani dan peternak supaya memisahkan diri daripada orang Tengah. Dan yang kedua, untuk mewujudkan kalau macam padi, menambahkan jentera-jentera dan sebagainya. Sebab untuk sampai ke kawasan-kawasan jualan, kadang-kadang mereka perlu hantar melalui kenderaan-kenderaan yang kadang-kadang terpaksa disewa melalui orang Tengah. Untuk harvest padi,
mereka terpaksa sewa daripada harvester daripada orang Tengah. Iaitu yang kita cuba sekarang ni, supaya kita dapat minta supaya Pertubuhan Peladang Kawasan beli jentera-jentera. Baru-baru ni Perdana Menteri dah umumkan LPP, Lembaga Pertubuhan Peladang, diberi peruntukan 100 juta untuk memberikan pinjaman kepada Pertubuhan Peladang untuk beli jentera-jentera sendiri, supaya selepas ini everything, bagi kita everything, semuanya daripada peladang, daripada petani kepada petani, daripada nelayan kepada nelayan. Itu konsep kita, daripada nelayan kepada nelayan, maknanya daripada nelayan kepada persatuan nelayan, daripada penanam padi kepada penanam padi, iaitu melalui Pertubuhan Peladang Kawasan dan sebagainya. Kita tak nak lagi hasil mereka dikuasai oleh orang lain, tapi mesti di kalangan mereka sendiri. Jadi itu cara kita untuk menghapuskan orang Tengah di dalam pertanian dan sebagainya. Dan daripada apa yang kita nampak, peningkatan pendapatan mereka sudah pun dapat kita tingkatkan sebanyak 10 hingga 20% apabila tidak terlibat dengan orang Tengah dan sebagainya.